Sikit tu nak buat ah, nak kaleng-kaleng dah. Ah, saya tak boleh jeru. Dia kan tancah. Tu kan dia tak boleh. Bye.
Sepiwa mati aku. Fence. Ada fence ada nak. Apa fence? Kalau kata ni apa depan fence? Satu hari tu ada main pulu. Yang paduan sadar dia tak kau main bantai tuan cik.